Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yakin pengundi di kawasan Parlimen Pulai tidak akan terpengaruh dengan fatwa politik yang menyatakan haram untuk mengundi calon Perikatan Harapan Suhaizan Kayat pada pilihan raya kecil Pulai Sabtu ini. Beliau yang juga pengerusi Barisan Nasional berkata ini kerana bangsa Johor lebih matang dan tidak akan terpengaruh dengan fatwa yang dikeluarkan oleh pengerusi Parti Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin semasa sesi ceramah perdana di dataran utama Kempas di Johor Bahru malam Sabtu. Beliau berkata demikian pada sidin media selepas program bersama rakyat di BPR Kempas Permai Johor Bahru pada Ahad. Muhyiddin semasa sesi ceramah berkenaan dikatakan telah mengatakan bahawa adalah haram memberikan undi kepada Suhaizan sehingga menimbulkan pelbagai reaksi. PRK Parlimen Pulai dan PRK Dewan Undangan Negeri Simpang Jeram dijalankan susulan kekosongan luar jangka berikutan kematian penyandang yang Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hidup, Datuk Seri Salahuddin Ayub pada 23 Julai lepas.